Okey, kalau korang tengok kat sini, ini adalah setup saya punya studio. Okey, sekarang studio saya ni dia bukan fully guna tenaga solar tau. Dia ada separuh. Saya guna yang macam lampu ni, saya tak gunakan tenaga solar. Ni lampu-lampu ni tak gunakan tenaga solar. Saya guna direct current daripada tepi ni. Itu komputer dengan itu monitor, yes, dia gunakan tenaga solar sebab saya gunakan bateri portable punya power pack sini. Dalam 100 watt dia tengah gunakan. Dan saya punya solar tenaga atas ni dalam 81 watt. Datang daripada tenaga solar input. Ini output dalam 100 watt macam tu. Sebab ni sebab matahari dia macam tak apa-apa sangat sekarang. Mungkin ada terlindung sikit dengan pembayang. Sudah terdapat tenaga solar yang lebih 100 watt. Okey, sekarang plan saya. Saya nak buat semua studio saya ni menggunakan fully tenaga solar. Dan mungkin akan gunakan elektrik bila backup lah. Contohnya bateri dah habis tenaga, dia akan automatik dia akan switch pada elektrik. Elektrik rumah kita lah. Kalau tak, dia akan gunakan bateri. Kalau tengah siang, tengah panas, dia akan direct guna tenaga solar. Dia kira macam hybrid macam tu. So, macam mana nak buat macam tu? Tengok video saya ni sampai habis. Jom. Okey, benda first yang saya perlukan adalah solar panel. Sebabnya solar panel tu yang akan serap tenaga daripada cahaya, senang cerita lah. Cahaya matahari tu nak convert jadi tenaga elektrik, kita perlukan solar panel. Dan kat atas rumah saya dah memang ada solar panel. Saya dah letak 300 watt punya solar panel. Dan solar panel tu saya dah sambungkan wayar dekat sini. Ini yang saya cocok dekat saya punya power pack tu. Sini. Ni saya punya power pack. Saya cocok solar ni daripada solar panel ni. Ni kabel daripada solar panel. Cocok dekat sini, dia akan charge ataupun boleh guna tenaga direct kat sini. Ini saya pakai solar panel. Sekarang saya nak ada solution di mana benda ni lah senang cerita solution saya sekarang. Tapi ni kecil, ini portable punya. Bila portable punya dia takkan hasilkan watt yang tinggi sebab ini dia boleh cover sampai dalam 300 watt maksimum. Ini boleh cover. Saya punya barang-barang equipment ni kalau campur semua ni 350 hingga ke 400 watt. Saya punya load masa saya shooting. Buka lampu semua, guna komputer bagai apa semua kan. Mungkin ada nak charge saya punya handphone ke apa. Mungkin dalam 400 watt lah lebih kurang. Saya boleh katalah 400 watt. Kalau dengan total load 400 watt tu, saya punya yang portable ni tak mampu nak cover ni. Sebab dia maksimum 300 watt. Dan andai kata saya punya portable punya power pack ni boleh handle 400 watt, still tak cukup untuk hidupkan saya punya barang-barang ni dalam masa yang lama. Sebabnya total tenaga yang disimpan dalam ni dalam 370 ataupun 400 watt hour. Jadi saya hanya boleh gunakan bateri tadi tu selama 1 jam je. Lepas tu saya punya sumber tenaga akan habis. Dah tak boleh guna dah. Biasanya shooting saya maybe dalam 3-4 jam. Jadi saya kena boleh cover load saya untuk 3 jam at least lah. At least 3 jam lah dia boleh cover. Jadi bateri saya kena besar. Ini bateri yang saya akan gunakan. Ada 2 ketul bateri SLA bateri. Dia punya bateri ni kapasiti dia adalah 110 mAh pada kadar 12 volt. Dan sekarang benda bateri ni ada 2. Bila 2, satu ni 110 mAh, ini pun 110 mAh, total dalam 220 mAh. Ini saya tengah sambungkan positif-positif, negatif-negatif sebab saya nak bagi dia balance. Saya dah tinggalkan 3-4 hari macam ni. Biar bateri tu betul-betul balance sebelum saya nak pasang dekat saya punya sistem. Tadi satu bateri 110 mAh. Kita ada 2 bateri sama dengan 220 tenaga ni, tapi bukan dalam unit watt jam tau. Jadi kita kena kali dengan 12. Ini tadi kita punya AH. Kita nak dapatkan watt jam kita. Okey, 220 kali 12 sama dengan, nampak, 2640. Ini total kita kali 70%. Sebab kita boleh guna 70%. Kita nak tengok 70% kita berapa. Kali 70% sama dengan 1848. PU kita, power usable kita adalah 1848 watt hour, watt jam. Total saya punya kelengkapan saya dalam 400 watt. Jadi untuk dapatkan berapa masa saya boleh guna T usable saya untuk satu hari tanpa ada cahaya matahari, saya boleh bahagikan 1848 bahagi dengan 400 watt bahagi 400 sama dengan, kita dapat 4.62 jam. 4.62 hour jam.
4 jam 30 minit. Lebih kurang lah. So total 4 jam 30 minit saya ada masa untuk gunakan bateri saya. Anda kata time tu tengah redup sangat ke, tengah hujan ke apa kan, tak ada elektrik ke, saya boleh record video saya selama 4 jam 30 minit lebih kurang. Mungkin lebih sikit tak ada masalah lah. Kalau ada cahaya matahari, tak ada masalah. Sebabnya cahaya matahari tu saya ada solar panel 300 watt punya solar panel kat atas tu. Jadi bila dah tarik panjang daripada atas bumbung saya ke bawah, saya punya power tu akan ada power loss. Mungkin masa matahari tu terik, saya boleh dapat dalam 200 watt sahaja. Masa terik. Jadi saya akan upgrade saya punya solar panel atas tu. Mungkin saya akan letak 2 supaya total bila terik saya dapat 400 watt untuk cover saya punya sistem ni. Sebab saya tak nak banyak sangat kacau bateri. Sebab bila bateri kita dah guna selalu, banyak discharge, lepas tu charge balik, kita dah banyak charge cycle tau. Lagi banyak charge cycle, kita punya bateri lagi tak tahan lama. Sebab ini bateri SLA. Dia lagi bagus daripada bateri kereta, tapi dia tak sebagus bateri lithium ion. Okay, so bateri saya dah tunjuk, solar panel saya dah cerita. Jadi apa yang tinggal adalah satu alat yang boleh kontrol benda-benda bab tenaga cahaya matahari, convert tenaga tu, nak simpan tenaga kat mana, nak spend tenaga kat mana. Kalau anda kata tenaga yang disimpan dan tenaga yang dapat daripada matahari tak cukup, dia nak switch pula gunakan tenaga elektrik rumah kita. Sistem tu apa? Okey. Ini adalah hybrid solar inverter. Kat sinilah dia akan terima tenaga daripada cahaya matahari tu, dah jadi elektrik. Dia akan terima kat sini. Dia akan fikirkan nak bagi kepada load ataupun nak charge. Kalau charge dah full, jangan charge lagi, supaya bateri kita tak overcharge. Dia akan stop charge. Dan dia akan gunakan tenaga tu untuk spend pada kita punya load saja, kita buat kerja ni. Bila bateri tak ada tenaga, solar kita kosong tak ada tenaga, dia akan ambil elektrik kat rumah kita. Ini sebab tu dia panggil hybrid. Okay, sekarang kita punya solar kita, solar charger mode. Solar kita maksimum dia boleh terima current adalah 50 ampere. Kita punya sistem voltage ni 12 volt. Kalau nak pakai 48 volt, pakai model lain. Solar voltage maksimum adalah 40 VDC. Satu solar panel kita biasanya dalam 38 maksimum macam tu. Jadi kita tak boleh bersirikan kita punya solar panel, kita kena selarikan solar panel kita. Jadi kita punya arus ni akan agak tinggi lah. So kena pakai kabel yang tebal. Cabut panel depan dia. Okay, first saya nak buat connection untuk saya punya bateri dulu. Connection untuk bateri kena gunakan wayar yang tebal. Okay, ini DC power. Dia punya arus dia tinggi, voltage dia rendah 12 volt, tapi arus dia tinggi. Kalau dalam kes ni saya gunakan wayar 10 AWG punya wayar tebal. Okay, kalau korang nampak kat sini kan, connection ni dia pakai skru macam ni. Okay, nampak? Dia pakai skru untuk connection dia. Jadi kita bukanlah mana boleh belit wayar kat sini lepas tu skru kan. Kita kena pakai ring terminal. Saya ada ring terminal yang ini. Kita boleh crimp boleh, saya solder pun boleh. Okay, saya akan solder setiap saya punya hujung wayar ni. Kalau korang punya patri tak cukup panas, memang susah nak patri benda-benda yang besar macam ni. Kalau patri elektronik tak ada masalah, tapi kalau benda besar ni kita punya patri kena kuat sikit. Yang macam ni saya punya patri boleh boost sampai sampai 130 watt dia boleh boost. Okey, saya masukkan dulu timah dalam ni. Kena lama sikit sebab kita kena buat sampai besi ni semua panas dulu baru timah kita melekat. Kalau besi semua ni tak panas, memang tak melekat lah kita punya timah. Okey, nice. Saya tak timah sikit kat sini. Okey, baru saya akan timah kat sini. Saya panaskan balik timah yang dah saya letak banyak dalam tu. Saya panaskan dua-dua. Okey, baru dia boleh masuk. Kalau tak, memang timah korang takkan melekat punya. Biarkan, dia lama sikit nak keras ni sebabnya panas. Okey, sekarang baru kita boleh sambungkan connection untuk bateri kita tadi dulu. Okey, pastikan flat dia kat bawah Okey, situ flat tu. Masuk kat positif. Okey, skrukan. Oops. Bismillahirrahmanirrahim. Dah ada wire bateri cocok dekat saya punya hybrid inverter tu. Masalahnya sekarang, kalau saya connect ni direct kat bateri, andai kata ada apa-apa terjadi, tershort ke apa, mungkin kita punya yang sistem ni, mungkinlah ada sistem untuk trip, untuk detect ada something wrong. Tapi andai kata dia tak boleh detect,
Kemungkinan terbakar tau. Sebabnya kita punya bateri tu arus dia tinggi, sangat tinggi. Memang bahaya. Jadi macam mana kita nak pastikan kita ni selamat? Walaupun anda kata ada berlaku something wrong kat situ, ada benda yang boleh bantu kita potong kita punya elektrik tu. Kita boleh gunakan circuit breaker. Ini ada circuit breaker sini, tapi ini yang DC punya, bukan AC macam kat rumah kita. Ini yang DC punya circuit breaker. Cara dia simple dia. Ini yang tak ada non polarized punya, tak ada kisah positif negatif mana, tak kisah. Korang just sambungkan je dekat kita punya tengah-tengah wayar ni. Ni wayar saya. Okey, saya potong je. Pam. Kat sini kita sambung kita punya circuit breaker. Okey, masukkan positif merah dulu. Sekarang barulah kita ada circuit breaker ni antara kita punya sistem hybrid ni, inverter tu, dengan kita punya sambungan bateri. Andai kata kita nak turn off ke, contohnya kita nak keluar rumah kan, kita tak nak on benda ni, kita boleh simply switch off je kat sini. So dah akan switch off, tak ada risau dah. So bila nak hidupkan balik, tolak je, dia akan switch on. Andai kata ada current yang besar lalu kat sini, dalam dia akan panas dan dia akan trigger trip. So dia akan selamat lah. Okay, first saya akan sambung dulu bateri 2 ni secara parallel ataupun selari. Sebabnya kita nak kekalkan dia 12 volt So kena selarikan dia, bukan bersiri. Okay, first positif dengan positif, negatif pun dengan negatif. Okay, sebelum tu lupa, ni bateri kita akan sambung dengan wire bateri kita ni. Positif dengan positif, negatif dengan negatif. Okay, negatif. Okay, moment of truth. Okay, saya dah sambungkan saya punya plug ni pada dia punya output AC. Ini input AC dekat saya punya plug sini, pergi ke sana. Alright, first bateri kita connect dengan kita punya inverter dulu, kita punya hybrid system. Okay, saya on dulu kat sini. Tolak. Okay, dah on. Saya dah circuit breaker tu dah on, saya turn on sini. Okay, kipas tengah buka. Dia masa awal-awal memang dia akan buka kipas dulu. Dia tengah start engine lah, boleh kata macam tu. Sekarang saya akan onkan ni input daripada AC kita. On. Nice. Alright, so AC kita dah masuk AC 240 46 47 volt. Kita punya output 228. Okay, sekarang dia ada macam-macam mode tau. Korang boleh nak adjust mode, korang just tekan je enter ni dah lama. Okay, korang boleh adjust setting. Setting dia ada banyak kat sini. Setting dia semua korang ikut buku. Buku ni dah ada tunjuk setting. Kita nak guna power masa bila, kita nak utamakan guna elektrik kita kat rumah ke, kita nak jadikan kita punya ni just backup tenaga backup ke, ataupun kita nak gunakan bateri kita sebagai tenaga utama dengan solar ni sebagai tenaga utama. Boleh juga. Semuanya korang ikut setting kat sini. Itu ikut korang nak customize macam mana fungsi dia. Ini saya tengah pakai bateri saya sebab saya tak cocok solar lagi. Okay, akhirnya settle. Tu atas tu dah nak petang dah, maghrib dah. Okay, sekarang saya dah letak susun semua bateri saya kat tepi tu. Nampak dua bateri situ kan. Dan sini saya ada saya punya inverter tadi, hybrid inverter. Okay, tengok. Saya dah on semua switch ni. Load dia ni 231 watt dia punya load 231 watt untuk load semua ni. Lampu atas tu, ini lampu untuk bagi background, ada nampak pokok-pokok macam ala-ala pokok sikit ni kan. Okay, lampu utama saya, lampu tepi saya ni. Okay, dan ini saya punya komputer. Contohnya komputer nak main game ke, tengah nak lepak ke, ini saya record video tu, saya punya kamera, saya boleh buka sini. Okay, kamera saya dah buka. Semuanya saya connect kat sini. Okay, nampak ni, sini dia ada AC out sini yang warna putih ni. Saya masuk celah tu belakang, keluar kat sini. Ini saya punya AC out daripada sistem solar saya ni. Okey, nampak? Okey, dan belakang tu komputer ni saya pakai ada letak extension.
Okay, ni extension daripada power daripada sana. Cocok dua ni, monitor dengan charge saya punya laptop. Okay, alright. Sistem yang saya guna ni ada banyak function tau. Yang tadi tu ada banyak function. Yang ini ni tengah senyap. Ini saya gunakan sistem di mana saya punya sistem solar tadi tu jadi backup power. Andai kata saya punya trip blackout ke apa kan, tak ada current, benda tu automatic dia take over saya punya sistem ni. So elektrik akan still ada. Tapi andai kata kalau saya nak fully guna tenaga solar macam plan saya tadi kan, saya nak gunakan tenaga solar ataupun bila tak ada cahaya matahari saya nak gunakan bateri, saya tak nak guna elektrik rumah saya, boleh juga. Tapi ada satu masalah. Masalahnya adalah dia akan bunyi bising sebab kita punya inverter tu akan berfungsi. Macam ni tak ada bunyi, inverter tu still tak ada guna apa-apa. Sebenarnya kita guna elektrik daripada rumah kita. Tapi kalau saya onkan sistem solar ni, dia akan guna inverter. Bila inverter, kipas tu akan hidup dan kipas tu agak bunyi kuat sikit. Tengok saya onkan Saya ubah setting kepada gunakan fully bateri ni. Bayang, okey nampak? Sekarang saya punya elektrik sini, saya punya ni sumber tenaga ni standby. Okey. Dan saya sekarang pakai guna bateri saya. Jadi pergi ke inverter ni pergi ke load. Nampak dah ada bunyi kan? Ni bunyi kipas. Kipas keluar kat sini angin. Okey. So sekarang seluruh sistem saya ni, daripada lampu semua ni, dengan laptop saya, dengan secondary monitor saya, semuanya menggunakan tenaga solar. Tapi solar sekarang dah hilang, matahari dah gelap, dia gunakan bateri. Sebabnya tenaga solar tu dah simpan dalam saya punya bateri. Sekarang dia gunakan tenaga daripada bateri, daripada sistem solar kita lah. Korang dengar tak ada bunyi? Bunyi dia ganggu sikit, saya tak suka. Agak tak adalah kuat gila, tapi kalau recording cakap-cakap agak susah. Tapi andai kata saya gunakan recording guna kamera atas, saya rakam tangan saya kat bawah ni tanpa ada suara, walaupun ada sedikit bunyi bising kat belakang tu kipas, bagi saya tak ada masalah. Sebabnya bila record daripada atas ke bawah, saya boleh voice over kemudian. Ataupun kalau saya tengah malam ataupun tengah siang, saya main game, tak ada masalah on tu. Sebabnya saya tak buat video, saya just simply main game. Main game kalau ada bunyi sikit tak ada masalah, saya pakai earphone, main game sini. Okay, saya rasa itu saja. Saya harap video saya ini bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Itu je lah. Assalamualaikum.